Kelantan akan membuka satu lagi pusat kuarantin dan rawatan COVID-19 berisiko rendah PKRC pada minggu hadapan susulan peningkatan kes jangkitan COVID-19 di negeri itu. Ia membabitkan PKRC Kampus Kesihatan Hospital Universiti Sains Malaysia Kubang Krian. Pengarah PKRC Kelantan Dr. Muhammad Zuhairi Muhammad Zubir berkata sebanyak 156 buah katil bagi pesakit kategori 1 dan 2 serta 50 buah katil bagi pesakit kategori 3 dan 4 disediakan. PKRC Kampus Kesihatan USM ini adalah PKRC yang ke-17 di negeri Kelantan. Buat masa ini kita mempunyai 16 buah PKRC. Beliau bercakap kepada media selepas melawat PKRC Dewan Jabatan Kebudayaan dan Kesenian Negara JKKN di Kota Baru sempena agihan Jalur Gemilang hari ini. Tambahnya, dengan penambahan PKRC ini, diharap dapat membantu menampung keperluan pesakit kategori 4 dan 5 khususnya. Sebelum ini, semua pesakit kategori berkenaan tertumpu di Hospital Raja Perempuan Zainab II di Kota Baru.